Kerajaan Negeri Terengganu mengarahkan Majlis Bandaraya Kuala Terengganu MBKT memeriksa semua struktur bangunan dan kemudahan awam di bandaraya ini susulan insiden bumbung laluan pejalan kaki di Jalan Daik runtuh malam tadi. Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Razif Abdul Rahman berkata, penelitian terperinci perlu dibuat bagi memastikan semua kemudahan disediakan berada dalam keadaan selamat, kukuh dan tidak membahayakan pengguna terutama ketika musim tengkujuh. Beliau mengulas kejadian bumbung laluan pejalan kaki di Jalan Daik dekat Pasar Besar Kedai Payang runtuh malam tadi selepas dipukul angin kencang. Ahmad Razif berkata kerajaan negeri mengambil serius perkara itu kerana ia membabitkan keselamatan orang ramai.